supaya tak timbul lagi ada orang buat scam. Ada orang buat scam ni nak buat pitching ya. Dia buat benda macam tu, kawan tu bagi deposit, betul dia hilang. Satu hari lagi dia buat deposit, dia hilang. Macam-macam berlaku, perkara ni dah berlaku. So because of that, I think we are actually trying to get something much better supaya menentukan sesiapa pun yang nak melakukan transaction melalui e-commerce ini mesti berdaftar. You are doing.